Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hai, bersama lagi dalam kelas Sains Cikgu Kerun. Hari ini kita teruskan pembelajaran untuk Sains Tingkatan 3. Kita masih lagi dalam bab yang kedua iaitu respirasi. Baik, hari ini kita akan mempelajari subtopik 2.3 berkenaan dengan kesihatan sistem respirasi manusia. Standard pembelajaran ataupun objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah murid boleh berkomunikasi mengenai bahan yang memudaratkan sistem respirasi beserta penyakit dan simptomnya. Baik, terdapat beberapa bahan yang memudaratkan sistem respirasi manusia. Udara yang kita sedut setiap hari semasa bernafas berkemungkinan mengandungi bahan yang boleh memudaratkan sistem respirasi kita. Antara bahan-bahan yang berbahaya itu ialah tar rokok, karbon monoksida, sulfur dioksida, nitrogen dioksida, jerebu, debu dan juga debunga. Baik, kita lihat bahan berbahaya yang pertama yang terdapat di dalam asap rokok ialah tar rokok. Tar rokok ialah satu daripada bahan toksik yang terdapat di dalam asap rokok. Tar rokok adalah satu contoh bahan dalam asap rokok yang boleh menyebabkan penyakit kanser paru-paru. Tar rokok juga menambahkan pengeluaran mukus dan penghasilan kahak di dalam paru-paru. Baik, kita lihat apakah lagi bahan-bahan yang berbahaya yang terdapat di dalam asap rokok. Okey, dalam sebatang rokok ada terdapat banyak bahan-bahan yang berbahaya yang boleh memudaratkan sistem respirasi manusia. Baik, yang pertama, bahan kadmium. Kadmium digunakan dalam pembuatan bateri alkali. Yang kedua, asid stearik. Asid stearik banyak digunakan dalam pembuatan lilin. Yang ketiga, toluena. Toluena banyak digunakan dalam pelarut industri. Yang keempat, nikotin. Nikotin banyak digunakan dalam pembuatan racun serangga. Manakala yang kelima, pencuci lantai, iaitu bahan kimia daripada amonia. Manakala bahan yang seterusnya ialah aseton. Aseton banyak digunakan dalam pembuatan cat. Manakala gas metanol banyak digunakan dalam pembuatan bahan api. Bahan yang berbahaya seterusnya ialah sianida. Sianida adalah sejenis racun yang berbisa. Arsenik juga terdapat di dalam asap rokok, iaitu bahan yang digunakan dalam pembuatan racun tikus. Gas metana banyak terdapat di dalam asap kumbahan dan gas karbon monoksida terdapat dalam asap kereta ataupun kenderaan bermotor yang lain. Dan bahan kimia yang terakhir yang terdapat di dalam asap rokok ialah gas butana, iaitu gas butana banyak digunakan dalam pembuatan pemetik api ataupun cecair pemetik api. Baik, kita lihat bahan berbahaya yang kedua yang terdapat di dalam udara yang boleh menjejaskan sistem respirasi manusia. Okey, iaitu gas karbon monoksida. Okey, gas karbon monoksida adalah sejenis gas tanpa warna dan ia tidak berbau. Gas karbon monoksida ada di dalam asap rokok dan asap eksos kenderaan bermotor. Apabila karbon monoksida dan oksigen meresap dari alveolus ke dalam kapileri darah, karbon monoksida akan bergabung secara kimia dengan hemoglobin untuk membentuk karboksihemoglobin yang merupakan sebatian yang stabil. Ini akan menyebabkan pengurangan oksihemoglobin dalam darah yang sepatutnya mengangkut oksigen ke sel badan. Akibat kekurangan oksihemoglobin ini, sel badan tidak dapat menghasilkan jumlah tenaga yang diperlukan melalui respirasi sel. Sebagaimana yang kita tahu, sel badan tidak boleh hidup tanpa
tenaga. Gas karbon monoksida boleh menyebabkan keracunan. Keracunan karbon monoksida boleh menyebabkan kematian kerana gas ini adalah sejenis gas yang beracun. Gas ini menghalang oksigen diangkut ke dalam badan. Bahan yang berbahaya yang ketiga yang terdapat di udara ialah sulfur dioksida. Sulfur dioksida adalah sejenis gas tanpa warna dengan bau yang menyesakkan. Gas sulfur dioksida dihasilkan oleh pembakaran arang batu dari stesen jana kuasa. Gas sulfur dioksida juga akan merengsa laluan pernafasan yang boleh menyebabkan batuk, sukar bernafas, boleh menyebabkan bronkitis dan juga boleh menyebabkan kanser peparu. Baik, kita lihat bahan yang berbahaya yang keempat iaitu nitrogen dioksida. Nitrogen dioksida ialah gas berwarna perang dengan bau yang menyesakkan. Gas nitrogen dioksida yang dibebaskan ke udara lazimnya dihasilkan oleh pembakaran bahan api seperti petrol dan diesel dalam kenderaan bermotor. Baik, gas nitrogen dioksida merengsa laluan pernafasan dan menyebabkan batuk, sukar bernafas dan boleh menyebabkan asma. Ini adalah gambar rajah merupakan laluan pernafasan yang normal. Okey, yang ini laluan pernafasan yang asma. Okey, dan yang ketiga adalah serangan asma berlaku di mana laluan pernafasan menjadi sempit. Baik, seterusnya kita lihat yang kelima, bahan kimia yang berbahaya di dalam udara. Okey, terdapat jerebu, debu dan juga debunga. Jerebu, debu dan debunga merupakan zarah pepejal yang sangat halus, ringan dan terampai dalam udara. Asap daripada eksos kenderaan, pembakaran terbuka dan kebakaran hutan akan menghasilkan jerebu dan juga debu halus di udara. Manakala debunga yang dibebaskan oleh anter daripada bunga ke dalam udara boleh dibawa oleh angin ke suatu jarak yang jauh dan bergerak pada semua arah. Debunga ini juga boleh mengganggu atau memberi kesan kepada sistem respirasi manusia. Baik, seterusnya kita lihat pula penyakit respiratori dan simptom-simptomnya. Okey, yang pertama, penyakit yang berkaitan dengan sistem respirasi ialah asma. Yang kedua ialah bronkitis. Yang ketiga, emfisema. Yang keempat, kanser peparu. Baik, pertama kita lihat asma. Penyakit asma adalah penyakit yang menyebabkan kesukaran bernafas. Asma dirangsang oleh kehadiran debu, debunga, jerebu, asap rokok dan juga asap daripada eksos kenderaan bermotor. Pembakaran terbuka dan kebakaran hutan juga boleh mengakibatkan penyakit asma. Pesakit asma mungkin mengalami pernafasan yang bersiul, wheezing, bunyi seperti bersiul, sesak nafas dan sukar untuk bersenam. Penyakit berkaitan sistem respirasi yang kedua ialah bronkitis. Baik, kita lihat pula penyakit bronkitis. Bronkitis ialah radang bronkus yang disebabkan oleh tar dan bahan perengsa dalam asap rokok. Simptom bronkitis termasuklah batuk yang berterusan, tercungap-cungap dan tidak dapat tidur. Okay, kita lihat gambar rajah paru-paru di sini. Jika kita lihat, yang pertama menunjukkan normal bronchial dan yang kedua menunjukkan bronchial yang mengidap penyakit bronkitis.
Baik, seterusnya kita lihat penyakit emfisema. Emfisema ialah keadaan alveolus di dalam peparu yang dirosakkan oleh bahan yang berbahaya dalam udara seperti perengsa di dalam asap rokok. Simptom emfisema termasuklah sesak nafas, sakit ketika bernafas dan rasa letih biarpun hanya melakukan kerja yang ringan. Pesakit emfisema tidak dapat dirawat, tetapi simptom-simptom penyakit ini boleh dikawal. Okey, gambar rajah tersebut menunjukkan alveolus yang sihat. Okey, yang kedua menunjukkan alveolus yang rosak akibat emfisema. Baik, seterusnya kita lihat penyakit kanser peparu. Kanser peparu disebabkan oleh bahan kimia penyebab kanser yang dikenali sebagai karsinogen. Bahan kimia ini disedut semasa bernafas. Okay, kanser peparu disebabkan oleh bahan kimia penyebab kanser yang dikenali sebagai karsinogen. Bahan kimia ini disedut semasa bernafas. Asap rokok mengandungi pelbagai bahan karsinogen. Contohnya, tar yang boleh menyebabkan kanser peparu. Antara simptom kanser peparu termasuklah batuk yang berterusan, kahak berdarah dan rasa sakit semasa bernafas. Okey, gambar rajah X-ray yang pertama menunjukkan peparu yang normal, manakala gambar rajah X-ray yang kedua menunjukkan peparu yang diserang kanser. Okey, ini menunjukkan peparu yang normal dan yang kedua, yang peparu yang kelihatan berwarna hitam menunjukkan peparu yang diserang kanser. Baik, kita lihat pula apakah kesan-kesan merokok terhadap peparu. Baik, merokok bukan sahaja memudaratkan sistem respirasi perokok, tetapi juga boleh memudaratkan sistem respirasi orang lain yang berhampiran dengannya. Seseorang yang tidak merokok tetapi menyedut asap rokok dikenali sebagai perokok pasif. Kesan asap rokok juga memudaratkan sistem respirasi dalam perokok pasif. Antara perokok pasif yang berada di sekeliling perokok yang aktif ialah seperti bayi, orang tua, warga emas. Baik, sebelum cikgu akhiri kelas, bolehkah anda nyatakan dua jenis penyakit respiratory yang berpunca daripada bahan berbahaya dalam asap rokok? Okay, baik, anda boleh dapatkan jawapan daripada video yang cikgu jelaskan tadi. Baik, itu sahaja pembelajaran kita pada hari ini. Sekian, terima kasih. Kita jumpa lagi di kelas yang akan datang. Bye.